Baik, secara berita nasional diteruskan dengan segmen peristiwa. Bagi menjamin kesihatan sepanjang hayat, kempen kesihatan Jom Sihat 2011 diadakan di pekarangan Menara Alosta, Kedah. Kempen ini anjuran Lembaga Pelawat Hospital Sultan Abaiyah, HSB, dengan kerjasama beberapa badan bukan kerajaan, NGO dan agensi jabatan kerajaan. Karnival dihadiri pengarah HSB Dato' Dr. Juwita Ghazali dan pengurus besar Menara Alosta Haryati Tahir, dimulakan dengan senam robik, juga dimeriahkan dengan pemeriksaan kesihatan percuma dan rawatan refleksiologi. Pengerusi Lembaga Pelawat HSB Ramli Muhammad Yunus menjelaskan aktiviti lain ialah pertandingan melukis untuk kanak-kanak, pertandingan gusti lengan, promosi barangan dan masakan kesihatan serta gerai jualan. Karnival berkonsep Kenali Hospital Anda merupakan usaha HSB untuk mendekati masyarakat ke arah kesihatan sepanjang hayat dan ia akan dijadikan acara tahunan. Dari Alosta, kita beralih ke Seberang Jaya, Pulau Pinang. Ceritanya mengenai pemberian sumbangan kepada 5 pusat komuniti PDK orang kurang upaya dalam daerah Seberang Perai Tengah. Masing-masing menerima cek berjumlah RM2,000 daripada Badan Amal Isteri-Isteri Ahli Dewan Undangan Negeri, ADUN Barisan Nasional. 5 PDK tersebut iaitu PDK Seberang Jaya, PDK Tanah Liat, PDK Kampung Pertama, PDK Juru dan PDK Perai. Sumbangan disampaikan isteri ADUN Seberang Jaya, Datin Latifah Asmawi. Hadir sama ADUN Seberang Jaya, Dato' Arif Shah Omar Shah. Tun Dr. Lim Chong U merupakan Ketua Menteri Pulau Pinang selama 21 tahun. Beliau dilahirkan pada 28 Mei 1919 di Pulau Pinang. Mula mendapat pendidikan awal di Sekolah Menengah Kebangsaan Penang Free sebelum melanjutkan pelajaran dalam bidang perubatan di Universiti Edinburgh, Scotland pada 1944 dan memperoleh ijazah dalam bidang perubatan dan pembedahan. Beliau berkahwin dengan Toh Puan Goh Sing Yeng dan dikurniakan 4 cahaya mata. Pembabitan Tun Dr. Lim Chong U dalam bidang politik telah bermula sejak tahun 1950-an lagi apabila beliau dipilih sebagai Presiden MCA pada Mac 1958 setelah menewaskan Tun Tan Cheng Lok dengan lebihan 22 undi. Selama 9 tahun, beliau menjadi Presiden Gerakan iaitu dari 1971 hingga Ogos 1980. Semasa di bawah pimpinannya, Gerakan menyertai Barisan Nasional pada 1972. Tun Dr. Lim Chong U berjaya membuka lembaran baru dalam perindustrian negara dengan membawa masuk pelabur dari serata dunia. Beliau adalah orang yang bertanggungjawab melakukan transformasi ekonomi negeri Pulau Pinang sehingga wujudnya kawasan Zon Perdagangan Bebas FTZ yang kini dikenali sebagai Zon Perindustrian Bebas FIZ. Sepanjang tempoh 2 dekad pentadbirannya, beliau berjaya mengubah landscape pembangunan Pulau Pinang dengan membangunkan sektor perindustrian sehingga dikenali sebagai Lembah Silikon Timur. Beliau juga telah menerajui transformasi Batu Peringgi sebagai kawasan pelancongan dan pembinaan mercu tanda Pulau Pinang iaitu Kompleks Tun Abdul Razak, Komta setinggi 65 tingkat yang kini menempatkan pentadbiran Kerajaan Negeri Pulau Pinang. Dalam sektor pengangkutan, pembinaan Jambatan Pulau Pinang sepanjang 13.5 km sebagai satu mercu tanda kebanggaan negara turut dibina semasa pemerintahan beliau. Tokoh yang disegani serta terkenal dengan sikap merendah diri ini meninggal dunia di rumahnya di Hillside, Tanjung Bungah, Pulau Pinang ketika beliau berusia 91 tahun.
Saudara, berita nasional 9 Ogos berakhir di sini dan sebelum berpisah kita saksikan majlis pengagihan 4,500 bungkusan bubur lambuk kepada kakitangan kerajaan dan orang awam sempena program Bubur Lambuk Johor FM. Program anjuran Jabatan Penyiaran Johor itu melibatkan kira-kira 200 sukarelawan daripada Jabatan Pertahanan Awam, Kawan Johor FM, anggota Badan Korporat serta kakitangan RTM. Dengan itu, Assalamualaikum. Dan salam satu Malaysia.